Assalamualaikum dan selamat pagi. Oh, selamat pagi saya pun. Okey. Nama Keh, nama Keh Irah. Hak sebelah Keh ni. Kenal nama, sini. Ah, nama saya Abu Yazid. Saya orang Sabah. Hak sebelah Keh, sebelah kiri Keh ni, sebelah kanan Dema tu. Nama saya Alif. Saya rasa daripada Selangor tu. Sekarang ni nak mendera dia lah kawan-kawan Keh lah. Keh yang berada tengah-tengah ni, Keh nak mendera Dema untuk cakap faham sikit. Boleh tu. Boleh tu. Perkataan pertama. Sebut dah dulu Abu. Perkataan pertama, koi. Koi, koi, koi. Koi, koi, koi. Koi. Sebenarnya koi tu ditunjukkan kepada saya lah. Maksud dia saya. Dia berbeza mengikut tempat juga lah. Tempat kalau ke hulu sikit dia sebut Keh. Kalau koi ni berapa tu melur, jeranta. Oh, sama. Kalau koi ni ikan, ikan koi. Macam tu lah, macam tu lah. Kalau Selangor koi ni ikan koi lah, kita tahu. Okay. Dekat-dekat dah tu. Tapi pronunciation ni, Oh je. Ada sesetengah tempat dia kata memang ada oh. Macam Keh ni berulang sikit oh je. Next, dia cakap Ni favorite lah. Mereluh. Selangor macam biasa lah, mereluh. Mereluh. Pernah session dia sebetan ini meluh-meluh lah. Meluh? Meluh lah. Meluh. Oh, takpe menidur. Oh ni menidur terbuka. Ha gitu gaya ni. Oh, mereluh. Pedaah. Pedaah je lah. Pedaah. Sebutan dia pedaah. Apa dah? Pedaah. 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 Sebab Keh berdakwa Dema lah. Itulah sebetulnya. Oh, dakwa tu tipu lah. Tipu. Oh, tipu. Ha? Meknya. Meknya. Dengar ni. Dengar Keh sebut je. Haa, meknya. Meknya awak sebut gitu. Oh, mek. Tak ada synchronization langsung. Oh. Awak semua ni gemerabek. Dia cakap. Ate? Rasa dia kenapa? Kenapanya? Oh, kenapanya? Betul lah aku cakap tadi. Oh sebutnya meknya. Sebutan betul. Meknya. Utara lain. Okay. Ini aku kenal. Lipat Jabir. Lipat Jabir. Dengar. Sekarang ni kita cerita pasal plastik. Pasal Jabir. Pasal Jabir. Jabir. Oh, Jabir tu okay, atau orang bahasa Pahang ni plastik. Gebur. Tak betul. Gebur. Gebur. Betul lah sebutan lebih kurang aja gebur. Kenapa Selangor salah je? Ha? Gebur salah. Bukan gebur, dia gebur. Comel sangat bunyinya. Macam tu lah orang nak tidur ambil kain gebur tu ha. Gitu. Oh, gebur. Gebur. Next. Semua. Kita biasa lah. Ni hok beso-beso ni mau dengar. Kita tak faham lah cakap kau. Prediction kata hok bila cakap semua tu mesti orang Gani. Semua Gani, semua. Semua. Oh, patut lah semua. Tapi kalau faham, semua gitu. Semua dia malah. Ni biasa geng-geng malah. Geng. Malah. Malah. Betul tu malah. Ha malah tu. Malah ke Melayu demo. Ni malah. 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 Boy. Oh ya. Next, borok. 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 Tahu ke? Gonyok. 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 Gonyok santai. Santai atau gonyok? Nih. Raihan. Aku raikan cinta. Raihan lah. Oh, kerayan. Kerayan. Oh, jangan kerayan. Bila cakap kerayan, cakap faham sikit. Kerayan. Mok. Mok gemuk lah. Kami sini panggil mok gemuk. Mok. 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 Moknya. Haa, dia. Itu tak ada mok. Orang faham tak ada nyanyi kakak. Oh, tak ada. Tak ada nyanyi. Kalau Dema semua suka dengan video komen ni, Dema jangan lupalah klik. Subscribe, share dengan like dan jangan tengseng-tengseng untuk follow kita orang dekat ni. Dekat description dekat bawah. And thanks to Sticker Bumi. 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 Bye. See you guys. Kenapa mesti tulis A pula? Tulis panjang dah. Menang. Oh lah, letak lah benda tu.
Berdoa tu ialah sebab ke